Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Selepas Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi yang membuat kenyataan yang mahu memecah belahkan parti di dalam kerajaan, yang di mana Sanusi berkata pihaknya akan berusaha membuat hubungan parti-parti dalam kerajaan yang menurutnya kini retak menjadi belah. Bahkan Sanusi membuat komen berkaitan dengan tindakan MCA terhadap kempen PRK KKB, di mana MCA mungkin kita dapat lihat memberontak, tidak mahu berkempen untuk DAP kerana calon bukan daripada Barisan Nasional. Namun saudara-saudara, beberapa bos besar di dalam kerajaan sudah membuat kenyataan siapapun juga calon daripada kerajaan perpaduan untuk PRK KKB ini perlu disokong. Nah, kita berbalik kepada kenyataan Sanusi. Rupanya, lagi banyak Sanusi bercakap, lagi ramai sokong kerajaan perpaduan. Menurut perkongsian daripada Malaysia Kini bertarik 23 April, Pengarah Pilihan Raya Amanah, Muhammad Sani Hamzan, membidas Muhammad Sanusi yang berikrar hendak memecah belahkan hubungan parti-parti dalam kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim. Beginikah pemimpin yang memberikan teladan ataupun contoh yang baik kepada penyokong dan rakyat Malaysia? Yaitu Muhammad Sanusi yang mahu memecah belahkan hubungan parti dalam kerajaan. Apa pula perasaan Sanusi kalau ada pihak yang cuba memecah belahkan hubungan parti-parti di dalam Perikatan Nasional? Mungkin Sanusi perlu sedar perkara ini. Sebaliknya, dia secara sinis berkata Pengarah Pilihan Raya PN itu hanya pandai berkata-kata. Bercakap ini tak kena bayar. Dia sama macam menyanyilah tak kena bayar. Kerajaan perpaduan hari ini masih lagi kuku, termasuk sokongan parti daripada Sabah dan Sarawak, katanya kepada Malaysia Kini. Semalam, Sanusi berkata pihaknya akan berusaha membuat hubungan parti-parti dalam kerajaan yang menurutnya kini retak menjadi belah. Sanusi berkata demikian ketika mengulas hasrat MCA dan MIC untuk memboikot PRK Kuala Kubu Baharu yang jelas memberi kelebihan kepada PN. Kita berbalik kepada kenyataan di dalam berita ini. Lagi banyak Sanusi bercakap, lagi ramai sokong kerajaan perpaduan. Nah, saudara-saudara, ini mungkin akan memberikan satu kesan yang buruk kepada Perikatan Nasional. Kalau benar yang dikatakan ini, yaitu lagi banyak Sanusi bercakap, lagi ramai sokong kerajaan perpaduan, bagus PN pecat saja Sanusi, bagus buat saja Sanusi letak jawatan ataupun terus blacklist Sanusi. Sebab Sanusi ini kita tahu lantang bercakap. Jadi kalau menurut artikel ini, lagi banyak Sanusi bercakap, lagi ramai sokong kerajaan perpaduan. Kalau ini benar, sudah pasti habislah Perikatan Nasional. Saudara-saudara, itu menjadi persoalannya. Apa komen Anda? Sekian saja. Teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Saudara-saudara, berkaitan dengan pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu yang bakal diadakan tidak lama lagi, yaitu pada 11 Mei depan. Pada 11 Mei, akhirnya Sanusi, Menteri Besar Kedah, membuat satu pandangan ataupun komen berkaitan apa yang berlaku di dalam PH ataupun kerajaan hari ini. Kerana di dalam komen Sanusi yang menyebut MCA dan PH mengenai hubungan antara MCA dan PH menjelang pilihan raya kecil KKB. Kita juga tahu MCA sudah membuat keputusan tidak mahu berkempen untuk DAP. Namun kepimpinan tertinggi UMNO, Zaid Hamidi dan Tok Mat sudah membuat kenyataan bahawa siapapun calon
Daripada kerajaan perpaduan pada pilihan raya kecil, Kuala Kubu Baharu ini perlu dibantu dan disokong oleh gabungan parti di dalam kerajaan. Nah, bercakap tentang kenyataan Sanusi, Fahmi bidas Sanusi, isu PN mahu pecah MCA PH, bertarikh 23 April. Jurucakap kerajaan membidas Ketua Pengarah Pilihan Raya PN susulan komen mengenai hubungan antara MCA dan PH menjelang PRK Kuala Kubu Baharu. Fahmi Fazil mengulas kenyataan Sanusi Nor yang berkata PN akan pecahkan lagi keretakan dalam hubungan antara MCA dengan PH. Dia sembang banyak tapi siap tak banyak, kata Fahmi. Nah, saudara-saudara, Sanusi kena dengarkan ini. Sanusi kena dengar apa yang dikatakan oleh Fahmi. Dia sembang banyak, tapi siap tak banyak, kata Fahmi. Mungkin kita dapat lihat pada awalnya, Sanusi mahu malukan PH. Tetapi, Fahmi pula bertindak malukan Sanusi. Itu adalah kenyataan Fahmi pada sidang media selepas upacara menandatangani memorandum persefahaman antara Finas dan Perkeso di sebuah hotel di Ibu Negara. Daripada sibuk tentang negeri lain, lebih baik sibukkan diri dia untuk siapkan pelbagai projek yang telah diumumkan di Kedah. Sanusi yang juga Menteri Besar Kedah berpandangan keputusan MCA untuk tidak terlibat dalam kempen PRK Kuala Kubu Baharu akan memberi kelebihan kepada PN. DAP dijangka akan mempertahankan kerusi DUN itu yang kosong susulan kematian penyandangnya Lee Ki Hyo. MCA mengumumkan tidak akan terlibat dalam kempen itu sekiranya calon bukan daripada PN. Menjelaskan pendirian tersebut, Presiden Wee Ka Siong berkata, ahli MCA terguris dengan penghinaan pemimpin DAP. SPR menetapkan hari mengundi jatuh pada 11 Mei dengan 27 April sebagai hari penamaan calon. Persoalannya di sini, apa yang berlaku di dalam kerajaan perpaduan di antara PH dan juga MCA. Jadi kita tidak tahu adakah ini bermula daripada Barisan Nasional sendiri, bermula daripada Parti Komponen PH iaitu DAP, ataupun mungkin ada isu-isu lain yang terlibat. Nah, saudara-saudara, apapun kesan yang berlaku kepada mana-mana parti di dalam kerajaan, kita harap yang terbaik untuk kerajaan perpaduan. Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.